Salam sejahtera seluruh warga Malaysia. Berita hari ini daripada My Metro. M40 tetap terima bantuan lain. Metro TV. Kumpulan isi rumah M40 masih mendapat bantuan lain walaupun ramai menganggap golongan itu kurang menerima peruntukan dalam pembentangan bajet 2022 pada Jumaat lalu. Menteri di Jabatan Perdana Menteri Ekonomi Datuk Seri Mustafa Mohamad berkata, kerajaan tidak mampu untuk menyediakan semua peruntukan meskipun menyedari ramai yang terjejas akibat pandemik COVID-19. Kita tidak mampu penuhi semua peruntukan kerana yang penting M40 pun dapat juga bantuan lain seperti perumahan, bantuan pinjaman dan lain-lain. Kita sedar M40 pun terjejas dengan pandemik COVID-19, tapi kita yakin keadaan mulai pulih dan semua sektor sudah beroperasi semula. Beliau juga berkata demikian pada sidang media selepas majlis penyerahan projek pembangunan semula Kampung Laut sebagai Kampung Pelancongan Warisan Package 1 Laman Warisan Serunding. Turut hadir Menteri Pelancongan Seni dan Budaya Datuk Seri Nancy Syukri, Ketua Pegawai Eksekutif Pembangunan Wilayah Ekonomi Pantai Timur Baidzawi Cehmat dan Menteri Besar Kelantan Datuk Ahmad Yaakob. Mustafa juga berkata, pembentangan bajet 2022 membuktikan kerajaan mengotakkan janji apabila menyediakan peruntukan sebanyak 52.6% daripada peruntukan keseluruhan kepada 6 negeri yang kurang maju bagi tujuan pembangunan asas. Menurutnya, Kelantan menerima 2.33 bilion yang dilihat antara negeri yang menerima peruntukan paling tinggi. Selain Kelantan, 5 lagi negeri yaitu Sabah, Sarawak, Terengganu, Kedah dan Perlis turut bakal menikmati pembangunan asas melalui peruntukan itu, katanya.